balik kita ambil terletih dah tak. Dia macam mana? Ni Cik Kera. Ni Cik Usuk. Ni Cik Hashim. Bebas. Bebas. Tokel besar. Namanya pokal lah. Abang buat Izzah. Omel gala. Kita berada di tanah air Cana, kampung air Cana di air Lanah. Lebih kurang jeli, lebih kurang nekah. Kawasan kebun lah ni. Kebanyakannya kebun pokok durian. Macam-macam jenis pokok durian ada sini. Isai pun ada penjaga. Kalau dia besar ni, dia tak kena hantar ada basah. Jeli. Batu-batu mana? Dia nak atur gini kan? Atur lah awak betas. Batu batu. Ada batu gini. Sungai ni banyak dia seperti ni. Belanda di bawah. Bawah tu atas. Atas mana lagi lah? Batu tepi. Pada ni je. Ambil kat sikit. Habis dah. Ada orang lain. Sambung jalan kat sini. Sambung jalan ni. Jadi kat sini dia kat sini. Durian. Allah banyaknya durian. Setahun ni pun lipat. Dak ya. Video ni journey to
banyak. Oh, ada seekor tu. Oh, keli. Keli kau keluar. Hati. Kau putih tu di atas. Itu penting. Kepatingan ni kepatingan teko suh aja agak aneh parang lah tak ada koyu baru tengah terlebih arah ni oh gabo begitu. Ekor. Ada ni ya. Ambil dah. Yo, lagi. 50 ni. Nusuk kau ni. Bapak tu ambil. Apa gitu? Macam musim hujan kan. Macam ni lah elok lah. Padahal polen tu. Dia naik air guan. Kalau kan dia tak ada patah balik aku gitu. Kucing ni. Kucing ni kita tunggu. Pelik ke seekor? Wek eh? Lalu nak cari air terjun ni. Di pos taman air terjun. Akan menghadap ke kaki bukit untuk pergi ke tempat mandi. Sini. Allah. Welcome to heaven. Ni air terjun. Jauh je dah. Sampai juga akhirnya. Kita memang